أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تم بخير Rabbi atikhinna madu khalas sidiqin wa akhrijna mukhraja sidiqin wajallana min ladunka sultanan nasira amma ba'd assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dapat kita bertemu sekali lagi pada malam ini untuk sama-sama kita mengulang semula pelajari semula apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar menjadi panduan hidup kita dan mudah-mudahan insya-Allah kehidupan kita lebih terpandu dan insya-Allah akan berjaya di dunia dan juga di hari akhir insya-Allah amin ya rabbal alamin alhamdulillah insya-Allah kita akan teruskan dengan pengajian kita yang mana pada malam ini akan kita bincangkan lebih berkenaan uh, mempunyai sifat kasih sayang sesama Islam dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Rasulullah sallallahu wasallam bersabda mathalul mu'min fi tawadihim wa tarahumihim wa taatu ta'atufihim masalul jasad idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad bisahr wal huma yang bermaksud Gambaran kehidupan orang yang beriman dari segi kasih sayang saling bersimpati dan saling mencintai Samalah seperti anggota tubuh badan yang jika salah satu daripadanya mengadu kesakitan, ia melibatkan seluruh anggota lain yang tidak tidur malam dan demam. ini menunjukkan Rasulullah SAW memberikan satu gambaran berkenaan sifat seorang mukmin yang mana kalau satu sakit lain pun terasa sakit itu maksudnya digambarkan oleh Nabi SAW orang mukmin ini seperti satu jasad, satu tubuh badan yang mana kalau anggota yang lain terkena sakit maka anggota yang lagi satu pun terasa juga sakit bermaksud kalaulah ada orang mukmin yang disakiti kita juga terasa sakitnya kan? jadi kalau Rasulullah SAW gambarkan jasad satu anggota sakit, yang lain pun terasa sama. Kita cubit peha kanan, peha kiri rasa tak? Tak rasa, mana kiri rasa? Yang yang rasa kanan je. Kan? Tapi kalau gigi sakit, contoh gigi sakit, gigi belakang tu sakit kan, boleh tidur tak? Jangan cakap tidur, nak makan tak selera. Walaupun lapar, makan pun tak selera, tidur pun tak boleh tidur, tak lena, semuanya tak kena. Sebab apa? Gigi je sakit. Padahal gigi tak kena mengena dengan tidur. Gigi tak kena mengena dengan kesakitan yang lain. Tetapi kenapa sampai ke tahap kita tak boleh tidur, boleh demam dan sebagainya, gigi je sakit. Gigi je pun. Berapa besar je gigi tu. Ya kan? tetapi itulah gambaran eh, Nabi SAW nak tunjukkan kalau salah satu anggota kita itu terasa sakitnya, maka yang lain terasa. Ha, dia punya kesakitannya yang lain juga terasa, terasa sama. Kalau ada ha, mana-mana mukmin, ha, saudara kita yang teraniaya kita juga rasa disakiti. Ha, kan? itu yang apa yang digambarkan oleh Rasulullah SAW. Ini bermaksud Berkasih sayang sesama Islam. Ha, perlu kita rasa. Ha, orang itu dihina ke, diherdik ke, ha, sesama Islam kita juga sepatut rasa uh, apa nama perlu kita membantu, perlu kita uh, membela dan sebagainya. Sebab apa? Sebab ada sifat kasih sayang sesama kita. Ha? Jadi kalau kita lihat ha, sifat orang yang beriman antaranya ha, berkasih sayang sesama manusia. Dan hal ini dibukukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri bersama para sahabatnya ketika berada di kota Mekah, apatah lagi di kota Madinah. Kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di kota Mekah ataupun di kota Madinah. Apabila sampai di sebuah, sebuah contoh di Madinah, Nabi apa yang Nabi pertama sekali lakukan dia menyatukan antara kaum ataupun kabilah. Sebab ada kabilah Contohnya Aus dan Khazraj Kabilah ini Tak pernah ataupun Sentiasa bermusuhan antara satu sama yang lain Bermusuhan ratusan tahun Tak pernah settle Tak tahu apa masalah sebenar Tetapi Nabi SAW yang pertama sekali Mendamaikan Dan mendamaikan bukan atas dasar Kulit Bahasa, tidak Tetapi atas dasar keimanan jadi Nabi menyatukan. Sebab apa? Perlu ada kasih sayang. Dan Nabi telah tunjukkan. Dan apa yang Nabi lakukan dengan kaum Aus dan Khazraj, Nabi satukan mereka. Begitu juga dengan kaum Muhajirin dan juga kaum Ansar. Kaum Ansar yang sudah berada di di Madinah dan kaum Muhajirin. Kaum orang Islam yang telah berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah dan mereka satukan Nabi sallallahu alaihi wasallam satukan damaikan semua. Menamaikan Muhajirin dan juga dan uh, Muhajirin dan juga al Ansar. Jadi itu yang apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana ini merupakan antara uh, pentingnya berkasih sayang uh, antara sesama sama Islam. Tak perlu ada tidak boleh ada uh, sifat benci membenci benci antara satu sama yang lain dan sebagainya Jadi semua selagi mana yang dikatakan Islam mestilah ada kasih sayang antara satu sama yang lain. Dan itu apa yang berlaku pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam oleh kaum Aus dan juga Hazraj, kaum Muhajirin dan juga Ansar dan banyak lagi lah. Tetapi apa yang kalau kita ada tak? Allah Taala mungkin ada, tetapi jaranglah kita dengar. Ha, adalah mungkin kaum-kaum ataupun suku-suku yang mungkin tak boleh kena antara satu sama yang lain. Kalau Melayu mungkin saya tak berapa nak pastilah. Ha, kalau mungkin bangsa-bangsa lain yang ada dia punya suku-suku dia. Ya kan? Uh, saya tak tahulah kalau Jawa dengan Boyan gaduh tak dulu. Dengar-dengar ha, macam itu juga. Tak boleh nak bersama. Tak boleh satu kepala. Ada je. Lebih kurang macam itulah. Allah Ta'ala Alam. Uh, Dengar-dengar dulu-dulu macam itu. Uh, tapi sekarang insyaAllah menunahan uh, Dah hilanglah benda-benda seperti itu uh, Dah banyak lagi lah uh, uh, Jadi itu antara apa yang Nabi pertama sekali buat Menyatukan uh, Sebab kita sesama Islam Harus kita bersatu Berkasih sayang antara satu sama yang lain Tidak perlu ada membezakan uh, Derajat antara dia dengan kita dan sebagainya Sebab apa? yang membezakan antara kita ha, dengan seseorang itu tidak lain tidak bukan bukan kulit bukan harta bukan pangkat bukan darjat tetapi yang membezakan ialah keimanan ha, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kita pun tak boleh tahu keimanan orang itu berapa tinggi ha, kita tak boleh tahu adakah kita nak apa identify ha, seseorang itu keimanan seseorang itu dengan pakaian contoh kalau dengan pakaian habislah ramai dalam diri kita habis. Rasanya banyak yang fasik, banyak munafik sebab apa? Pakaian ikut cara orang kafir mungkin. Pakaian ikut cara orang barat. apa ha, pakai baju biasa, seluar biasa ya kan. Ha, tak macam dia, dia pakai jubah orang Islam, orang mukmin, tak boleh kita nak bezakan. Tak boleh kita nak apa nama? Ha, mengklasifikasikan seseorang, keimanan seseorang itu berdasarkan pakaian dia pakai songkok aja kira iman dia masya-Allah. Pakai songkok aji lagi masya-Allah. Pakai sorban lagi tinggi iman dia. Ya kan? Sorban dia punya ekor lagi panjang, lagi tinggi iman dia. Ekor dia sampai lantai lagi tinggi dia punya iman tak? Mustahil. Ha, kalau gitu semua orang besok aja semua pakai sorban dia punya ekor sampai lantai. Ha, mungkin ekor sampai belakang. Sebab apa nak menunjukkan. Ha, jadi tidak boleh kita nak Uh, kategorikan seorang keimanan seorang itu berdasarkan pakaian. Ya? Dan bukan amalan seorang itu pun bermaksud dia ni orang yang mukmin yang betul-betul beriman kuat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak dia sentiasa di masjid. Sentiasa ahli masjid lah masya Allah. Adakah dia bermaksud dia ni orang yang betul-betul beriman? Allah Ta'ala alam kita tak boleh tahu juga. Eh, mungkin di masjid dia beribadah. Tapi dalam waktu yang sama, pada hari Rabu, hari Minggu, dia beratur. Ha, beratur bukan beratur beli mirbos ke. Kan? Kan? Ha, pergi masjid tapi beratur, beratur juga. Kan? Ha, ada satu ketiga tu. Ini bulan puasa kalau tak silap. Kan? Pergi ke NTUC. NTUC belakang rumah ni tak silap. jalan lalu ke NTUC nak beli barang. Sekali macam terserempak lah. Adalah yang sebangsa dengan kita, seagama dengan kita kan. Ha. Mungkin dia berdiri kawasan tempat beratur tapi tak tahu bermaksud dia nak beratur tidak. Sekali isteri dia di belakang, bang tak nak beli. Eh? Tak nak beli dia kata. Ah, itulah lah lagi tunggu ni. kita yang terdengar ni, eh bukan main lagi bulan puasa beratur juga. Ha, <laughs> ya kan? Ha. Jadi, tapi kalau pergi masjid, pergi masjid, terawih, masya Allah. Raya lagi, hebat dia sambut. Tapi beratur jadi adakah dengan orang itu kita nampak dia selalu di masjid dia ni imannya tinggi kuat hebat wallahu taala alam kita tak boleh nak menilaikan daripada zahir seseorang yang boleh membezakan yang boleh menilai hanya Allah subhanahu wa taala tapi yang penting selagi mana itu apa selagi mana orang itu Islam orang itu mukmin ya harus ya kita mengeratkan silaturahim berkasih sayang antara kita semua Nah, sebab kita tak boleh nak menilaikan orang itu baik atau tak baik. Ya kan? tapi yang penting yang menilai yang boleh mengeratkan antara kita satu sama lain ialah di, apa, daripada sudut keimanan kita. Justru Nabi SAW mendamaikan bukan daripada status harta dan sebagainya tetapi daripada sudut keimanan. Ya. Kemudian hubungan orang yang beriman amanlah kuat ini berdasarkan banyak kepada hadis yang menggambarkan perlu dipereratkan hubungan kasih sayang sesama Islam. Kita boleh lihat banyak sebenarnya hadis-hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam menunjukkan kepada mengeratkan menggambarkan mengeratkan hubungan uh, kasih sayang sesama Islam. Kalau kita lihat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ada pernah sebut la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi tidak beriman seseorang itu sehingga dia mengasihi, mengasihi saudaranya seperti dia mengasihi dirinya. Tak, tak beriman seseorang kalau dia tidak mengasihi saudaranya seperti mana sehinggalah dia apa, sehingga, seperti dia mengasihi dirinya. Bermaksud seperti mana dia kasih sayang dia kasih pada dirinya begitulah juga dia mesti mengasihi saudaranya ha, itu maksudnya ha, kalau tak maknanya masih lagi belum penuh sempurna lagi iman seseorang ha, contoh ha, kita sukakan sesuatu kita suka benda tu ha, ada dua satu yang elok satu yang lebih kuranglah barang tu Lepas tu kita ada sahabat kita yang kat sebelah. Kita nak kasi barang yang mana? Yang elok ke yang lebih sikit lebih kurang? Ada dua makanan lah letak makanan. Kita suka sangat dengan nasi apa nasi biryani contohlah. Tapi ada lagi satu nasi mandi pun dia suka. Lagi dia suka nasi mandi daripada nasi berani contoh. Dia nak kasi kawan dia yang mana? Oh, tak apalah ni dua-dua aku ambil, aku beli nasi lemak ke singgau. Wah. Pandai. Yang dua tu dia ambil nasi lemak dia kasi. Kan? Uh, sebab apa? Uh, Maksudnya dia belum sampai tahap dia mengasihi, mengasihi sahabatnya, saudaranya seperti mana dia mengasihi dirinya. Kan? Uh, sehinggalah kalau kita satu tahap yang mana kita dahulukan, kita kasih saudara kita seperti mana kita kasih diri kita. Kita tahu benda tu baik. Kerana benda tu baiklah kita kasih kawan kita. Ah ha, itu. menunjukkan keimanan seseorang itu masya-Allah ha, dah dah bukan kata dah sempurna tapi itulah antara kriteria-kriteria orang-orang yang beriman yang benar-benar beriman ya kan dia ada motor dengan ada kereta kawan dia tak ada kenderaan ha, dia nak pakai mana tak apalah kau kasi aku kasi kau basikal cukup lah ha, tak boleh lah ya kan ha, ini contoh lah ha, apa ha, jadi tapi kalau dia memberikan kawan dia kereta eh, kereta dia punya dia kasi tak apa kau pakai dulu kereta tak apa Minyak pun kau tak perlu top up. Nanti aku top up. Oh, lagi hebat. Kan? Habis kau pakai apa? Ah, tak apa. Aku cukup dengan motor capcai pun okey lah. Setakat pergi dekat-dekat pergi. -dekat, okay. Tak apa kau pakai kereta. Kau nak pergi kerja, kau pakai kereta. Aku tak perlukan kereta tu. Masya Allah. Nampak? Ah, tapi ada orang-orang seperti ni Masya Allah ada Bukan kata tak ada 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 Jadi Nabi SAW nak tunjukkan macam gitulah Kalau ada Dari bab kasih sayang Sesama Islam ni Ha, kita mendahulukan dan kita mengasihi saudara kita lebih ataupun sama seperti kita kasih kepada pada diri kita. Ya kan? Kemudian kalau kita lihat hadis Nabi SAW yang lain Al-Muslim akhul muslim la yudhlimu wa la yakhzuluhu wa la yakhiru Seorang Muslim tu adalah saudara kepada Muslim yang lain Tidak menzaliminya, tidak membiarkannya dizalimi dan tidak menghina saudaranya ha, Jadi dia dia melindungi saudaranya Ha, dia tak zalim terhadap saudaranya. Dia tidak biarkan orang itu dah ha, Malah dia melindung. Ha, itu antara sifat-sifat orang-orang yang yang betul-betul mengasihani ha, saudaranya. Kemudian ada ada hadis Nabi berkenaan senyuman seseorang itu ha, di muka saudaranya itu adalah sadaqah. Ha, Nabi menggalakkan kita bersenyum. Tabassumuka ha, fi wajhi akhik Laka sedekah. Senyumanmu di hadapan saudaramu adalah satu sedekah. Kita senyum dengan saudara kita itu adalah sedekah. Nabi galakkan, Nabi suruh. Selepas senyum, senyum ini menandakan kita senang dengan orang itu, kita kasih dengan orang itu. Itu tandanya. Ini tak. Tengok muka pagi-pagi muka masam, petang masam, malam pun muka masam. Rupanya memang muka dia macam itu. Tak macam mana? Uh, tapi apa yang dianjurkan oleh Nabi SAW, kita senyum. Masam macam mana muka kita sekalipun, bengis macam mana muka kita sekalipun, kadang-kadang orang tu muka nampak garang, bengis. Matanya kerut, berkedut, apa berkerut selalu. Tapi senyum. Bila jumpa saudara kita, kita senyum. Sebab apa? Itu adalah sadaqah. Uh, tapi bila orang minta derma, jangan kita senyum saja. Uh, dia nak duit, bukan nak senyum kita. Kan? Ha, tapi kalau kita dah tak ada dalam poket dah kosong senyum sajalah. Ha. Mudah-mudahan insya-Allah ada satu hari masa nanti kita dapat ada peluang kita berikan. Ha, lebih kurang macam itulah. Ya. Ha. Dan banyak lagi sebenarnya hadis-hadis Nabi SAW berkenaan kasih sayang. Ha, yang Nabi mengam, apa menganjurkan sifat kasih sayang sesama sesama Islam. Ha. Dan kita kita, kita, kita lihat eh ha. ha. ha sebuah ayat yang biasa kita dengar juga. Ya. Surah Al-Hujurat. Innamal mu'minuna ikhwah fa'aslihu baina akhawaikum wattaqullah la'alakum turhamun. Sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Kita yang beriman ni antara kita semuanya kita adalah saudara. Ya. Maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah. Sekiranya ada di antara kita ataupun di antara saudara kita yang sedang term yang sedang dalam keadaan term yang tidak baik bertelingkah lah, gaduh ke atau apa-apa je lah. Pauslihu baina akhwaikum. Kita damaikanlah di antara dua saudara kamu yang sedang bertelingkah ni. Mungkin kita ada adik-beradik kita yang ha, adalah benda yang dia tak agree ke. Tak kiralah apa sebab sekalipun bab harta jangan cakap bab harta faraid ke bab harta jual rumah ke mesti ada je ya dan macam-macam lagi lah ya, apa-apa sebab sekalipun ya? tapi kalau sekiranya ada adik saudara mara kita yang senang bertelingkah fa aslihu baina akhwaikum kita damaikan baikkan semula pulihkan semula hubungan antara mereka berdua sebab itu apa yang dikatakan oleh Nabi Allah Subhanahu wa taala sebab innamal mu'minuna ikhwah Orang-orang yang beriman kita ini orang yang beriman ini adalah bersaudara ikhwah. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Anda bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin min qaumin asa yakunu khairum minhum wa la nisa'un min nisa'in asa yakunna khairum minhun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah sesuatu puak satu puak daripada kaum lelaki mencemuh dan merendahkan puak yang lelaki yang lain. Dia menghina dia, ya. dia mengutuk dia, dia mencela dia. Dan juga wala nisaun min nisain asa yakunna khairan minhun. Kerana mungkin puak yang dicela tu, yang dicemuhkan itu mungkin juga dia ini lebih baik daripada kita. Ya. Atau juga orang perempuan yang suka mencemuh orang perempuan yang lain mencela, mengutuk, mengherdik, menghina dan sebagainya mengumpat ke apa ke semuanya jangan kita melakukan sedemikian sebab boleh jadi mereka itu yang kita cela itu mereka ni sebenarnya lebih baik daripada kita kenapa kita mencela sebab kita kita yang tak baik sebab tu kita mencela kemudian wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab dan janganlah setengah kamu menyatakan keaiban setengah yang lain. Jangan kita nak buka keaiban seorang. Kita tahu orang tu ada kekurangan. Jangan pula kita buka pekong dia. Jangan pula kita nak buka aib. Kita tahu dia ni suka buat-buat benda-benda yang tak baik. Jangan kita pergi jumpa orang lain kau tahu dia tu tu. Dia suka gini, suka gini, suka gitu. Dia tu bukan apa, dia tu memang gitu, begitu. Nampak? Kita buka jangan sampai satu masa orang buka kita punya aib naudzubillah min zalik ya ha? kita buat orang boleh jadi nanti satu hari nanti orang buat kita naudzubillah min zalik mungkin lagi teruk dari apa yang kita buat orang kan ha, jangan kita membuka aib ha, seseorang dan janganlah pula kamu panggil memanggil antara satu dengan yang lain dengan gelaran yang buruk ha jangan kita label-labelkan orang Jangan kita gelar-gelarkan orang. Kadang-kadang kita kita ni suka labelkan orang. Kan? Orang tu ketot, pendek dipanggil ketot. Kan? Orang tu kalau tinggi dipanggil galah. Orang tu kalau gemuk dipanggil bola. Dan banyak lagi lah. Orang tu kurus dipanggil papan. Kan? Orang tu jalan tak abdul, timpang. Kan? dia suka gelar-gelarkan, menggelar, menggelar-gelarkan, melabel-labelkan, memberi nama yang orang itu tidak suka. Bayangkan kalau kita ada satu perkara yang mungkin ialah kelemahan kita dan orang gelarkan dengan nama itu yang kita tahu benda tu kita tak suka. Suka tak kita? Kita pun tak suka. Kan? Mungkin kepala kita ni nampak besar sikit kan. Orang panggil kita, nama saya contohlah Ahmad, Ahmad kepala besar. Yang mana? Yang kepala besar tu, kepala batu tu. Ha, kan? Kita tak suka. Ha, jangan kita buat orang. Ya? Ha, sebab tu jangan kita melabel-labelkan dan menggelarkan orang yang buruk per perkataan-perkataan ataupun gelaran-gelaran yang yang tidak baik. Kalau gelaran itu baik, ha, itu boleh tak menjadi masalah. Ha? Kalaulah ya, mungkin memang sifat dia ni memang suka senyum. Ha, kita gelarkan dia yang kerana disebabkan senyum, kita gelarkan dia ni memang suka senyum. Uh, siapa Abdul mana? Abdul senyum tu. Uh, orang orang oh, senyum. Uh, ni da, apa contoh uh, nama orang Daud? Daud yang mana? Daud yang pemurah tu. Uh, Daud pemurah contoh. Uh, itu benda yang baik. tak ini masalah. Tetapi jangan sampai kita gunakan labelkan orang dengan gelaran yang tidak baik dan dia tidak suka benda tu. Uh, dan banyak lagi lah unless kalau memang itu dia pun redha dan dia pun suka nama itu dipanggil sedemikian. Ya kan? itu lain ceritalah. tapi kalau memang benda tu nama tu gelaran tu dia pun tak suka dan kita gelarkan pula dengan nama itu ah itu yang tidak dibolehkan. Uh, Wala bil alqab. Dan seterusnya banyak daripada seterusnya daripada ayat hujurat ini yang mana disuruh jangan kita antaranya juga jangan kita uh, berburuk sangka antara satu sama yang lain uh, jangan buruk sangka kita nampak orang itu uh, saudara kita yang eh, mungkin kita macam eh dia ni apsal gini ah uh, tanta dia gini tak tanta dia gini tak kita buruk sangka tak bolehlah uh, itu pun kita dilarang melakukan sedemikian tanta tu bukan anak dia tak ha, kan kadang-kadang kan -kadang, hari eh? uh, raya tiba-tiba dia bawa anak kecil eh ini kan belum kahwin. Asa dia ada anak. Oh, mungkin dia telanjur terlanjur kot. Ha nampak mulut kita ni. Padahal mungkin itu anak saudara dia. Mungkin itu anak dia, anak angkat dia dijaga, kan? Tapi mulut kita ni, kan? Kahwin baru berapa bulan? Belum kahwin baru 3 bulan tiba-tiba beranak. Ha, kan? Kita pun tak tahu asal usul, kita pun apa uh, kita apa apa uh, Yalah, kita beranggapan dengan bertanggapan yang tidak baik Su'uzon lah. ha. Jadi itu antara juga Larangan-larangan uh, ha, dalam agama kita Kenapa ada larangan-larangan seperti ini? Sebab kita ini Awal ayat tadi itu Innamal mu'minu na'ihwa Sebab kita sesama orang-orang beriman Kita sebenarnya orang Kita ini bersaudara Dan kita tidak boleh melakukan perkara yang boleh Merendahkan, menjatuhkan Ha, mengaibkan saudara kita Se-Islam yang lain ha, Tak boleh jatuhkan maruah dia Walaupun mungkin dia memang melakukan Perkara yang tidak baik Tak boleh kita nak jatuhkan maruah dia Di depan halayak ramai Atau depan dia pun kita tak boleh menjatuhkan maruah dia Nasihatkan, okey. Menjatuhkan maruah itu tidak boleh ha. Dan banyak lagi Antara larangan-larangan Itu semua larangan disebabkan apa? Sebab kita mesti Ha, berlaku atau berkasih sayang sesama sesama Islam sesama, sesama kita sebab itulah ha, antara perkara yang digalakkan dan disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita lihat daripada hadis yang kita baca pada pada awal tadi ha, jadi itu antara kelebihan dan galakan dan suruhan dalam kita untuk berkasih sayang ha, sesama Islam dan kita tidak boleh melakukan perkara yang mencemarkan kasih sayang sesama Islam. Daripada sudut menjatuhkan maruah ke, daripada sudut kita mengaibkan ke, daripada sudut kita menfitnah ke, daripada sudut kita bersangka tidak baik terhadap orang itu ke. Semua itu yang bertentangan dengan berkasih sayang. Mana yang bertentangan dengan berkasih sayang sesama Islam, itulah perkara-perkara yang yang dilarang di dalam di dalam Islam, di dalam agama kita. Ya. Jadi sikit sebanyak mungkin Itulah pengajaran kita yang boleh kita ambil pada malam ini. Mudah-mudahan insyaAllah terima segala amal kita dan kita lebih terpandu dan lebih kita menjaga akhlak kita sesama Islam kita. Mudah-mudahan insyaAllah janganlah kita bermusuh-musuhan. Haruslah kita berkasih sayang antara kita semua. InsyaAllah amin. Ya Rabbal Alamin. Saya rasa cukuplah perkongsian kita pada malam ini. InsyaAllah kita tangguhkan pada uh, lain masa insyaAllah dan kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan juga surah al-asr. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله <سؤال> إلا <سؤال> أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والأصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته